A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Sayhatul Adilah binti Sobin, pemegang Kadmetrix bernomor DI 19294. Dan pada kali ini saya akan membentangkan berkaitan dengan subjek metodologi dakwah yang bertajuk penggunaan TikTok sebagai hiburan dan medan dakwah. Kita masuk pada bahagian pengenalan. Oke, seperti yang kita tahu, syariat ini adalah undang-undang yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syariat ini bertujuan untuk mengatur hubungan di antara makhluk dengan pencipta, manusia sesama manusia, serta manusia dengan alam semesta. Oleh itu, dalam keterkaitannya antara manusia dan keperluan sosial, alat komunikasi maupun teknologi lainnya yang diwujudkan untuk memudahkan serta pelengkap adalah nilai sebagai suatu yang sangat diperlukan. Oleh hal yang demikian, perlu untuk melihat serta mengikuti segala prosedur yang telah ditentukan dalam Islam agar tidak berlaku penyalahgunaan terhadap sesuatu. Seterusnya kita beralih kepada permasalahan kajian ataupun apa sebenarnya yang dihadapi oleh penulis sehingga menyebabkan penulis ingin mengkaji tentang penggunaan aplikasi TikTok ini sebagai hiburan dan juga medan dakwah. Oke, jadi yang pertama, aplikasi TikTok nih dia cenderung memiliki nilai negatif yang tinggi sehingga menyalahi akhlak dan etika sehingga terpesong dari landasan syariat Islam. Itu adalah permasalahan kajian yang pertama. Yang kedua, hal ini karena penting buat seseorang atau bagi seseorang untuk mengetahui hukum hakam dalam penggunaan aplikasi TikTok kepada seluruh umat manusia ataupun umat muslim khususnya. Oke, yang seterusnya, terdapat pengguna yang menggunakan aplikasi TikTok ini tanpa berlandaskan syariat dan juga hukum Islam. Oke, seterusnya, oleh itu amat penting bagi umat muslim agar memerhatikan penggunaan aplikasi TikTok sebagai hiburan dan dakwah agar tidak menjadikannya sia-sia serta menyalahgunakannya. Dan apapun bentuk perbuatan manusia, dia haruslah sentiasa berada di landasan syariat dan nilai dari perbuatannya adalah bertujuan untuk selalu berdakwah di jalannya. Oke, jadi itu adalah antara permasalahan kajian. Oke, seterusnya kita beralih kepada objektif kajian. Oke, jadi terdapat 3 objektif kajian di dalam penulisan proposal ini, yaitu yang pertama, mengkaji tentang apa sebenarnya hukum penggunaan aplikasi TikTok ini sebagai medan dakwah. Seterusnya, mengkaji kesan penggunaan aplikasi TikTok sebagai hiburan dan dakwah. Dan yang terakhir adalah mengkaji kaedah pengisian dakwah yang digunakan di dalam aplikasi TikTok. Oke, kan sekarang ini banyak kita nampak di dalam TikTok pun ada aja orang yang kasih saya berdakwah begitu melalui aplikasi TikTok, tapi kita tidak tahu apa sebenarnya kaedah yang dorong guna begitu. Oke, seterusnya kita beralih kepada persoalan kajian. Oke, dalam proposal ini dia terdapat 3 persoalan kajian juga, macam objektif dia ada 3, yaitu yang pertama, bagaimanakah hukum penggunaan aplikasi TikTok ini sebagai medan dakwah. Apa sebenarnya hukum menggunakan aplikasi TikTok ini sebagai medan dakwah lah begitu. Yang kedua, apakah kesan penggunaan aplikasi TikTok sebagai hiburan dan dakwah. Oke, kalau kita jadikan aplikasi TikTok tuh sebagai hiburan sekaligus menjadikannya sebagai medan dakwah, apa sebenarnya kesan dia? Kesan kepada diri, kesan kepada masyarakat, dan yang terakhir adalah apakah kaedah pengisian dakwah yang digunakan di dalam aplikasi TikTok. Oke, yang seterusnya metodologi kajian ataupun cara kajian ini dijalankan, kaedah kajian ini dijalankan begitu. Oke, jadi yang pertama, reka bentuk kajian yang dijalankan ini adalah dia berbentuk kualitatif. Dia ada 2 kan, sama ada dia berbentuk kuantitatif ataupun berbentuk kualitatif. Tapi saya mengambil kaedah kualitatif. Oke, yang kedua adalah kaedah pengumpulan data. Untuk kaedah pengumpulan data ini, yang pertama analisis data, kemudian yang kedua adalah proses temu bual. Oke, yang seterusnya adalah prosedur analisis data. Pengkaji menggunakan pendekatan deduktif dan juga deskriptif. Oke, seterusnya kajian lepas. Menurut Nadia Fauzi,
yakni Ketua Penolong Pengarah Program Ilitigasi Ilkap pada tahun 2017. Beliau mengatakan bahwa tidak dapat dinafikan bahwa masyarakat Malaysia ini, khususnya belia, lebih terdedah kepada sisi negatif penggunaan media sosial. Yang kedua, Ahmad Syahrom, Nur Raudah, dan Muhammad pada tahun 2015 mengatakan bahwa dakwah yang berkesan memerlukan kaedah, cara, pendekatan atau strategi penyampaian yang bersesuaian dengan gelangan sasaran. Ini bermakna boleh dijadikan kaedah dalam penyampaian dakwah. Salah satu metode kita dalam menyampaikan dakwah yaitu melalui aplikasi TikTok. Yang penting ianya sentiasa bersesuaianlah dengan golongan sasaran. Tapi walau bagaimanapun, penggunaan aplikasi TikTok ni sebagai medan dakwah dan juga hiburan ni banyak pendapat daripada para ulama begitu. Adakah macam mana sebenarnya dia ni dibenarkan ataupun tidak? Begitu. Oke, seterusnya, media sosial ini dia berperanan sebagai sumber hiburan dan perantara penyebaran maklumat dakwah serta sumber pelbagai aktiviti. Itu menurut Faradillah pada tahun 2015. Internet ini dijadikan medan mempelajari lebih banyak ilmu yang berkaitan dengan Islam. Itu pada tahun 2010 dan sebagai sumber maklumat keagamaan oleh Lovehim 2008. Hijarva 2011, Haslin dan Hamzun 2013. Oke, seterusnya penggunaan media sosial seperti Facebook, Instagram, aplikasi TikTok dan sebagainya ya adalah bagi mendapatkan maklumat yang terkini dan juga untuk tujuan berdakwah. Begitu. Macam sekarang ni banyak je kita nampak, sama ada kanak-kanak, dewasa, remaja yang sudah berusia begitu, warga emas. Ada aja pun yang masih guna lagi Instagram. Lepas tu ada juga main TikTok sampai berjuta-juta followers. Kan? Okey, seterusnya sebarang aplikasi media sosial seperti Facebook, YouTube, Instagram, TikTok yang digunakan untuk perkara yang bermanfaat adalah dibolehkan. Okey, itu melalui pendapat Bakharudin pada tahun 2020. Menurut Wanita Anjani pada tahun 2019, masyarakat ni dia tidak dapat dihindarkan dari kemajuan teknologi. Jadi aplikasi TikTok ni dia merupakan salah satu bentuk dari majunya teknologi yang ada pada saat ini. Jadi hal yang perlu diperhatikan adalah bagaimana kita menanggapi kemajuan teknologi tersebut. Maksudnya dari diri sendiri lah. Macam mana cara kita mau mengelakkan sisi negatif dari penggunaan sesuatu media sosial itu. Oke, seterusnya keberadaan teknologi maklumat menjadikan dakwah dapat disampaikan dalam pelbagai bentuk, lebih meluas dan lebih pantas. Ini menurut Muhammad Ashraf, Khairul Azhar dan Rushdie pada tahun 2013. Begitulah orang cakap. Oke, seterusnya manusia tidak dapat lari dari ruang lingkup Islam walaupun sesaat. Oleh itu, TikTok perlulah bersih dari unsur-unsur yang ditegak oleh Islam. Niswatul Maliha 2019. Tapi pada pandangan kita ataupun kamu sekarang ni macam mana TikTok tu, aplikasi TikTok tu, apa sebenarnya yang ada di dalam dia? Kalau kita dapat nampak pun memang banyak juga unsur-unsur yang tidak berapa bagus begitu, tidak berapa baik. Oke, seterusnya alat dakwah haruslah digunakan sepenuhnya dalam aktiviti dakwah dan penentuan sama ada baik atau tidak adalah diserahkan kepada pengguna. Oke, betul lah. Bilang Muhammad Farhan pada tahun 2008. Dia bilang alat dakwah ni dia haruslah digunakan sepenuhnya dalam aktiviti dakwah. Aplikasi TikTok tu sebenarnya dia adalah salah satu kemudahan yang ada untuk seorang pendakwah ni dia menyampaikan dakwah. Jadi penentu bagi sesuatu yang disampaikan itu dia sebenarnya dari diri seseorang begitu. Okey. Kesimpulannya, Al-Quran ni dia telah menjadi salah satu ejen pembangunan sahsia yang utama di kalangan umat Islam. Sama ada berjaya atau tidak, ianya bergantung kepada diri sendiri. Oleh itu, masyarakat yang dewasa kini perlulah memimpin dan membantu generasi muda agar kehidupan mereka lebih sejahtera dan lebih baik. Oke, jadi dengan akhlak yang mulia dan adab yang terpuji, itulah yang dapat membentuk masyarakat baru daripada terjebak dengan perkara-perkara negatif di media sosial yang bakal menjadi ikutan masyarakat muslim pada hari ini sekaligus menjadi para pengguna yang bijak terhadap aplikasi TikTok.
Oke, jadi kesimpulannya, kalau kita mau menggunakan aplikasi TikTok tuh sebenarnya dia tidak salah begitu. Sebab aplikasi TikTok ini salah satu aplikasi yang boleh memudahkan seseorang untuk menyampaikan apa saja. Contoh dia dalam menyampaikan dakwah ataupun kata-kata motivasi. Jadi dia sebenarnya memudahkan. Cuma itulah banyak benda yang kita perlu elak. Contoh dia macam terjerumus dengan benda-benda yang tidak berfaedah di dalam aplikasi TikTok tuh. Sebab kita search, umpama dia maklumat ujung jari, kita search saja terus keluar semua yang benda-benda yang begitulah. Jadi wallahu alam, apapun semuanya terdapat pada diri kita sendiri. Yang penting kita mestilah menjadi pengguna yang bijak. Jadi wallahu alam, itu sahaja daripada saya. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.